Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat datang ke channel saya. Hari ini kita akan belajar macam mana kita nak tukar bulb untuk Myvi lagi best. Kalau kita tengok keadaan sekarang ni, lampu mendah dan juga lampu kabus pada Myvi ini dah terbakar. Jadi kita akan buat penukaran mentol Myvi tersebut. Okey, jom. Di sini kita dapat lihat kedudukan mentol, iaitu mentol lampu rendah, mentol lampu tinggi dan juga mentol kabus di kedudukan di mana mentol itu terletak. Sekarang saya akan tunjukkan cara-cara macam mana kita nak buka mentol untuk lampu rendah dahulu. Okay, apa yang kita kena buat adalah pertama sekali kita tengok kedudukan mentol tersebut. Kemudian kita pusingkan sedikit. Okay, pusingkan sedikit mentol. Kemudian kita tarik keluar. Okay, tarik keluar mentol tersebut. Step seterusnya kita akan buka mentol daripada tapak soket. Apa yang kita kena buat adalah kita tekan dulu klip yang ada dekat bawah ni. Kita tekan, kemudian kita tarik tapak mentol dekat atas secara perlahan. Okey. Next, macam mana kita nak buka mentol untuk lampu kabus. Kalau kita tengok tempat dia agak sempit, jadi kita menggunakan pelayang mesin virus untuk kita pusingkan dulu dia punya, dan kita tarik keluar mentol yang ada dekat tempat itu. Ini adalah mentol jenis Osram H11 untuk lampu rendah, dan juga kita ada H11